bawa sambal lari bang eh. Dah macam tak pula Ubin aku tengok. Mi, apa kata kau rekod kami? Penat mi aku nak rekod. Nak rekod nak pergi cakap. Nak dengar nak pokok. Kita punya nanti boleh cari lagi. Nanti aku boleh cari. Eh, apa ni air sedap main tipu? Hey boy, why you sleeping? Sleeping lah. Sleepy, I just inside here because raining. Oh, because raining. Okay. Want eat or not? Explain right. Faster, faster. Apa ni kau tak bila aku apa game aku nak explain. Ni apa tau ni semua orang kena screen. Nanti kita makin kecil. Makin kecil. Faham kan? Okay. Pegang. Aku dah tak boleh explain. Dah sebut. Okay. So basically for this game right. This would be the square. Dia kena square. Alright. Okay, I give example. Nanti nanti buat. Okay. So for example, this is the space that you all have to squeeze inside. Boo, boo. Then everybody of your teammates have to squeeze inside. Boleh lah. Then for how many seconds? Then later we will make the whole smaller and smaller. Smaller. Okay. See who can last longer. Not everyone must stand on the thing, right? Yeah. Of course lah. Everyone must stand inside. Okay. So everybody must be in this plastic bag. Inside ah. Must be inside. Okay. Okay. Introducing the referees. Nah, masuk ni. Ini referee apa? Okay, before every game ah, referee have to do their job ya. Referee also do their part lah. Oh, jam. Okay. Zam, malah kata. Terbang jam. Jatuh restart tak habis. Okay. Eh, jatuh restart. Eh, tak payah restart lah kau extra.
Okay, go next. Turn. Hey, dah pusing belum? Go. Three. Okay, come on. Go. Okey. Bola jatuh, angkat, taruh balik eh. Okay. Itu je. Budak kecil tak payah pusing. Yang orang tua je pusing. Yang terlebih tua 6 kali pusing. Eh, aku dalam tanding paling bongsu jadi tak payah pusing eh. Okey, start. Okey. 1 2 3. 1 2 3. Dah pegang bola. Okay, go. Okay, go, turn. 1, 2, 3. Okay, pass to your captain. Can I hold lah? Pass to your leader. And the spoon. Lari balik. Okay, number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. Okay. Cepatlah. Lama tim aku semua menang tak? Okay. Referee ready. Referee ready. 5 second. Go. 1, 2, 3, 2, 1. Siapa tek? Yelah, tengah kena tek.
Diorang buat apa? Tadi satu orang so, so diorang tinggi ni. Diorang tinggi ni. Nombor tiga. My tipo. Go, kantel. Kau kasih budak yang tak tahu cerita tu. Hey, the last person on gas ready, must go now. Go pan. Okay, number one. Bila number one, kau celebrate apa? Panas ini. Number one. First. Ada yang aku bingung saya ni semua. Habis loss lah kami. Hey, cannot share. Must go down. Once you explain, you sit down. Cannot explain some more. Mami. Betul lah. Hey, cannot say. No, dia dah bilang. Dia dah bilang macam ni. Mana boleh tengok? Tak boleh. Cannot ask. Hey, mana boleh? Di luar. Tak boleh bilang. Hei, tak boleh cakap lah. Okay, tak tahu, just go and guess. If you don't know, you go and guess back. Then the person can reenact back. Okay, kau tak tahu, just go and guess. No. Manja, jangan bilang dulu. Nanti dia cerita balik. Okay, kau just guess. Kalau salah, kau bilang dulu balik. Movie. Salah. Master, just guess. Kalau kau guess salah, it's a movie. You just guess. If you wrong guess, she can get the review the quiz. No. Okay, go. Bilang balik. Start again. Bilang balik. Hey, diam. Okay, datang belum? Okay, call. Call in. Okay, tahu tak? Tak tahu, just reenact. Just follow. Just reenact. You never do that. Explain back. Give you chance. Ini. Kau tak boleh tengok. Dapat orang belum? Dapat tim. Four. Tak payah four. Tak ada point. Berapa tim? 5 point. Apa? Kita ambil four. Ambil four. Ada empat. Cik Bani tunjuk balik. Apa? Tengok. Ada yang ada nanti. Dia kumpul dulu. Eh, lama je korang punya. Kau jangan
Nasri inak aja, Nasri inak. It's so obvious to him. No, this one, no, this one. Aku pun tahu siapa cerita. Bukan itu. Welcome. Ah, bilanglah, bilang, bilang, bilang. Godah. Ha. Okey. Referee jangan tolong ah, referee oi. Boleh referee kayu jadi tolong. Tak boleh ke referee? Tolong. Okey, ready. Go. Amy, go your first player. Go, go. Jadi macam aku bagus. Kasih lagi lah, tak tahu kongsi asa. Eh, mana boleh mesau? Kenapa kau pada lari Amin cucu buat-buat juga. Okay, masih lagi cuba lagi tu. Lupa aku. Eh, DJ. Masa tu. You don't know, just guess. Then they can give you again. Ah, putan mesti dapat balik. Apa ni? Okey, Lina boleh tolong tau. Tak boleh. Ah. Ya. Ambil. Eh, referee pergi depan lah. Okey. Sama, sama, sama. Oh. Kau tanya lah dulu. Cannot share hands. You can just explain by yourself. Cannot share hands. Cannot tak boleh contact lah. Oh,
Sidang, sidang, sidang. Sidang, sidang, sidang. Okay, oh, finally. Eh, mana boleh explain? Kau boleh explain. Tak, kau boleh explain kat dorang. Aku go back again. Ya, kau explain balik kat dorang. No, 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 no. Tak, dia nak kena explain kat dia. Baru aku boleh explain lah. Kau explain kat dia ni. Jadi dia explain kat sini balik. Cannot see. Sabar. Hey, kau mana boleh? Dorang dah habis mikrofon. Dah belum? Dah berapa orang? Video. Itu tu ya. Kita tu. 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 Kita
Tak ada. Dah habis, ada orang ambil. Fitri mana? Kasih Fitri. Senyum sana, senyum sana. Gelong dia. Okey dah, berapa? Banyak lah, semua kasihan tu apa? Apa enam eh? Enam. Enam. Enam, enam, enam. Ah, siapa menang iPad? iPad! Cepat, nombor 5 menang iPad. Ya betul. Eh, tak ada, tak ada. Kita punya, kita punya. Tak nak aku ambil. Mata lagi? Tak lah. iPad, nanti balik hantar rumah aku. Tak nak, simpan diri. Alah, nak iPad. Banyak nak iPad. Satu. Pak Long, Pak Long lah. Correct. Wah, Pak Long. Pak Long tak kuat tak lah. Pak Long yang pasal lari lah. Tidak, aku nak ni. Wah, Pak Long ni besar. Tolong. Semua orang mesti dapat. Semua orang mesti dapat. 20 orang je dapat. 20 orang aja dapat. Orang. Alamak, aku ingat. Semua mesti dapat. Yang lain dapat kuih lah. Dapat ketawa, dapat oh, tepuk je. Berat ni. Tengah gitu. Ingat semua dapat ada benda. Berat ni. Berat itu masuk dalamnya tu. Masuklah. Apa-apa? Itu lah dia katnya. Dalam dia mandik, dalam belum. Apa nombor, apa nombor? Tak salah aku ni, yang ini air fryer. Tadi dia marah so alamak semua tak dapat. Ayah dapat besar. Ambil kau kena angkat bawa balik. Siapa? Tak dengar. Siapa dengar? Eh, bagi mata lah Pak Long ambil. Yeah, celebrate Christmas. Eh, tak boleh ni Christmas present. Celebrate Christmas. Wahaknya Pak Long. Lagi Pak Long punya ni cik wahaknya. Ada lagi? Wahak dah balik siang. Oh, kalau dah balik, nombor tak pakai. Nombor tak pakai, dah balik. Tak pakai. Apa dah nombor? Okay, all of you, I need you to your way. Sini, Lan. Lan, depan sini. Salah pula. Apa dapat? Red. Kau buat down payment lah. Down payment juga. Mari, Red.